Baiklah, seterusnya kita ke Bumi Kenyalang. Antara fokus dari Sarawak hari ini ialah mengenai produk pelancongan berasaskan agama. Perinciannya bersama Bumawi yang di sana. Silakan, Buma. Ya, Atika. Pelancongan berasaskan agama boleh dimajukan sebagai produk pelancongan peringkat komuniti termasuk ke rumah-rumah panjang bagi pelancong beragama Islam. Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya, Datuk Seri Nancy Shukri memberitahu pihaknya kini dalam proses mengenal pasti rumah-rumah panjang yang boleh menerima pelancong Muslim menerusi pertemuan dengan tuai-tuai rumah yang berminat. Datuk Sri Nancy menjelaskan ini kerana ramai pelancong Muslim ingin merasai kehidupan di rumah-rumah panjang jika ia menepati kriteria yang dikehendaki, terutamanya makanan halal. Beliau menambah ada rumah-rumah panjang yang turut mempunyai penghuni beragama Islam dan bukan Islam yang tinggal sebumbung yang boleh dijadikan pengalaman yang unik kepada pelancong. Untuk rumah panjang itu kita terpaksa mengambil masa sikit because tuai rumah dan community setempat perlu menerima. So dealer dengan Muslim ni takut ada perspektif yang lain, ya. But it is in the pipeline. Kalau jadi itu is going to be I think that place is going to be very terang, banyak yang swarming di tempat itu. Beliau berkata demikian pada perasmian seminar keusahawanan dan kepimpinan pelancongan Islam peringkat negeri Sarawak, Anjuran Pusat Pelancongan Islam dan Lembaga Pelancongan Sarawak di Kuching. Seminar sehari tersebut menampilkan pembentangan kertas kerja oleh 12 penceramah dalam bidang pelancongan dan perniagaan. Ia disertai lebih 50 peserta dari pemain industri berkaitan termasuk pemandu pelancong untuk mengenal pasti produk yang sesuai untuk dipromosikan kepada pelancong beragama Islam ke Sarawak. Jabatan Bomba dan Penyelaman Malaysia JBPM Sarawak kini bersedia menghadapi keadaan perubahan musim di luar jangka, terutamanya berdepan musim monsun timur laut MTL. Pengarahnya Dato' Khairuddin Rahman berkata ini termasuk persiapan melibatkan aset-aset serta anggota bomba untuk digerakkan ke lokasi risiko banjir, terutamanya melibatkan kawasan pedalaman negeri ini. Datuk Khairuddin Rahman mengambil contoh kejadian banjir yang berlaku di kawasan Baram di pedalaman Miri baru-baru ini. Ia merupakan keadaan di luar jangka kerana kebiasaannya pada bulan September ini dijangka musim panas dan kering, namun sebaliknya berlaku kejadian banjir pada Ahad lepas. Kita dah gerakkan arahan di bawah MTL kita lah, Monsun Timur Laut, persediaan, kesiapsiagaan. Dan kita juga menerima arahan daripada NADMA, terima arahan daripada pejabat untuk kita menggerakkan aset. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas program solidariti Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Sarawak bersama Masyarakat Negeri Sarawak 2022 di Ibu Pejabat Balai Bomba dan Penyelamat Tabuan Jaya, Kuching. Mengulas mengenai kejadian banjir di kawasan Baram itu, beliau berkata ia adalah berikutan hujan lebat yang berlaku pada Ahad lalu. Walau bagaimanapun katanya, keadaan masih terkawal hasil kerjasama daripada komuniti penduduk setempat dengan pihak bomba. Dedahnya pihaknya juga telah menggerakkan aset bomba iaitu helikopter dan kapal untuk menghantar bekalan makanan ke kawasan-kawasan yang terputus bekalan. Baik, penganjuran program Merdeka at Community Keluarga Malaysia yang telah diadakan bersempena sambutan Hari Malaysia 2022 di Bandar Bintulu memberi banyak manfaat buat penduduk sekitar selain menyemarakkan semangat patriotisme. Pegawai Penerangan Daerah Bintulu, Pauline Sating berkata pelaksanaan program tersebut juga bertujuan meningkatkan kesedaran dan semangat cintakan negara. Merupakan platform kepada Jabatan Penerangan di samping untuk mengimarakkan Bulan Kebangsaan, tetapi di sebaliknya kita ingin menyampaikan maklumat-maklumat berdasarkan kerajaan semasa, sama ada daripada Kerajaan Persekutuan ataupun negeri. Beliau berkata demikian semasa perasmian program Merdeka at Community Keluarga Malaysia Dun Tanjung Batu di Dewan Muktamar Kampung Jabai Bintulu. Pelbagai aktiviti dilaksanakan yang melibatkan agensi kerajaan termasuk Jabatan Penerangan, Komuniti Keluarga Malaysia Bougainvillea, Komuniti Keluarga Malaysia Kampung Asyakirin dan Komuniti Keluarga Malaysia Pembinaan. Turut diadakan juga penyerahan jalur gemilang kepada komuniti setempat di Pasar Tamu Sibiu pada sebelah petang.
Saudara, menjelang Hari Malaysia esok, beberapa sekolah di Sri Aman tidak ketinggalan bersama-sama menyemarakkan semangat nasionalisme. Lebih 900 murid sekolah jenis kebangsaan Chung Hua Simangang telah mengikuti pelbagai aktiviti yang diadakan di sekolah seperti pertandingan pakaian beragam bertema Malaysia, pertandingan lagu patriotik dan pertandingan berwarna. Salah satu acara yang menarik perhatian perarakan penuh warna-warni oleh murid-murid yang mengenakan pakaian tradisi mewakili masyarakat pelbagai kaum. Perarakan sejauh 2 km mengelilingi pekarangan sekolah turut disertai para guru dan ahli lembaga pengurusan sekolah. Guru Besar Sekolah Chin Kui Nam memberitahu SJK Chung Hua Simangang sebuah sekolah yang unik kerana 50% muridnya adalah bumiputera. Oleh itu, perpaduan dalam kepelbagaian jelas dapat dilihat dan dirasai oleh murid, guru termasuk ibu bapa. Pelajar SMK Sri Aman juga tidak ketinggalan menyemarakkan semangat kebangsaan. Seramai 1,200 pelajar tingkatan 1 hingga tingkatan 6 terlibat perarakan serta perhimpunan Hari Malaysia bertempat di padang sekolah. Persembahan kuaya, tarian dan persembahan puisi antara pengisian acara sehari tersebut. Baik, perkembangan itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Atikah di Angkasa Puri. Silakan Atikah. Baik, terima kasih Buma untuk perkembangan di Sarawak.